Lebih 2 tahun kes dibicara di mahkamah kerana saya didakwa melawan penjawat awam, tetapi akhirnya saya menang kes tersebut. Saya nyatakan walaupun saya diperlakukan sedemikian, namun saya memuji ketegasan pihak polis supaya mereka yang dituduh di mahkamah perlu hadir apabila mendapat arahan. Tetapi apabila berlaku kepada Datin Sri Usman Mansur, beliau tidak hadir ke mahkamah, bahkan waran tangkap pun tidak ada. Ini